Anak bujeh tak jenih, mak pak kata jenih. Lemu jatuh tengah jalan, mulut kumat kumik. Jatuh jelek dia jelek, pakai dong ngelak kukik kukik. Pernah dengar lagu ni? Kita zaman kita kan? Ada maju. Cukup minat tapi tak faham pun. Tapi kenapa perbezaan itu kita boleh duduk sekali? Kerana kita Melayu dan Islam menolak perbezaan. Kita boleh duduk sekali, tuan-tuan. Orang Kelantan, dia tak akan baca bahasa Fatihah dalam bahasa Kelantan. Yang saya kasihi pengacara majlis, yang berusaha, Nazir, Tuan Imam, Ahli Jawatan Kuasa Masjid, tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah SWT. Alhamdulillah diberi tajuk pada saya mencari keredaan Allah dan syafaat Nabi, sama ada kita mampu ataupun tidak. Bila sebut tentang redha Allah dalam maksurat, kita selalu baca doa ini. Orang selalu bacalah doa dalam maksurat. Radib radina billahi rabbah wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Kita minta supaya Allah redha kita ni, kan? Kita redha Allah, redha kita ni kerana Allah itu adalah Tuhan kita. Dan kita ni sebagai hamba, dan Islam itu ialah ikutan kita, dan Nabi Muhammad itu ialah Nabi kita, Nabi pesuruh Allah subhanahu wa ta'ala. Menunjukkan pentingnya kita kena cari keredaan Allah. Bagaimana nak cari keredaan Allah subhanahu wa ta'ala? Imam Ahmad bin Hanbal ada menyebut, dalam kita nak cari reda Allah ini, disebut di dalam kitab Imtithalul Awamirillah Wajtinabun Nawahi. Apa maksud dia kita nak cari redha Allah? Imtithalul awamirillah, kita ikut apa yang Allah suruh. Wajtinabun Nawahi, kita jauh apa yang Allah larang. Apa yang Allah suruh kita ikutlah, kan? Bagaimana kita nak ikut apa yang Allah suruh? Itu yang kita nak beritahu tu. Allah suruh kita melakukan benda yang diperintahkan. Di antaranya apa? Allah suruh kita sembahyang, buat ibadat. Sebab tu disebut dalam Quran kan, Tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bagi Allah ni segala sesuatu. Allah Tabarakallazi biyadihil mulk. Allah itu ialah pemilik, penguasa, baginya segala sesuatu. Allazi khalaqal mauta, yang mana Allah jadikan mati. Sebelum kita hidup kita mati. Kemudian wal hayata, kemudian hidup. Allah jadi kita hidup ni untuk apa? Allah sebut dalam surah Al-Zariyat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kami jadikan jin dan manusia ni untuk mengabdi diri kepada Allah, untuk buat ibadat. Kita hidup di dunia ni untuk beribadat kepada Allah. Ibadat tu apa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk uji kita. Ada orang dia rajin sembahyang, ada orang tak pernah sembahyang pun ada. Yang datang masjid ni alhamdulillah, saya yakin orang yang rajinlah menunaikan perintah Allah, orang yang ikut perintah Allah. Untuk uji kita, ada orang yang rumah Allah pun tak pernah sampai. Sebab tu Nabi sebut, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang memudahkan tariq, jalan untuk menuntut ilmu, Allah mudah jalan untuk masuk syurga. Sebab tu ada orang tak pernah belajar, tak pernah datang rumah Allah, kan? Sebab apa? Liya beluakum, Allah nak uji kita. Nak uji apa? Ahsanu amala, siapakah yang ahsan? Siapa mengaji bahasa Arab dia tahulah. Kalau hasanah, hasan maksud dia baik. Kalau ahsan, isim tafdhil, maksud dia lebih baik. Sebab tu Allah nak uji kita ni dalam kita nak buat ibadat, supaya Allah terima ibadat kita. Kita kena buat yang ahsanu, yang lebih baik. Yang lebih baik, tuan-tuan. Kalau kita mengaji bahasa Arab, kalau khairi itu baik juga. Kalau lebih baik, akhyar. Kalau sagir itu kecil, kalau sangat kecil, asghar. Kalau kabir itu besar, tapi lebih besar. Sebab itu Allah dia tak sebut Allahu kabir. Dia sebut apa? Allahu akbar. Allah maha besar, tak ada yang lebih besar lagi dah. Maka disebut ini, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Maksud dia kita nak dapat redha Allah ni, kita buat amalan, amalan kita tu mesti ahsan, lebih baik, in a good quality. Ha, yang paling elok, paling elok lah kita kena buat. Jadi kalau kita sembahyang, sembahyang kita mesti yang good quality, yang paling elok. Allah sebut dalam Quran kan, qad aflahal mu'minun, beruntung yang beriman, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Tengok, beruntung orang yang beriman ni, orang yang sembahyang yang khusyuk. Maksud dia sembahyang kita ni Allah nak terima, nak jadi penerimaan Allah redha kita, sembahyang yang khusyuk. Sebab tu kita tengok kan, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim, digunakan fi. Maksud dia fi salatihim tu dalam sembahyang kita kena khusyuk. Allah sebut dalam ayat yang lain, hafizu ala salawat, jagalah sembahyang. Wassalatil wusta, iaitu sembahyang wusta. Tahu tak sembahyang apa? Sembahyang asar, setengah ulama kata. Setengah kata sembahyang zuhur dan asar. Kerana apa? Kerana sembahyang asar ni tuan-tuan, banyak orang sibuk bekerja, kadang-kadang terlupa apa dah, kadang-kadang lalai. Kanan, waqumu lillah, dan sembahyang tu didirikan mesti kerana Allah. Nampak? Disebut lagi. Maksud dia kita sembahyang ni kalau semata-mata sembahyang, Tuhan tak terima lagi. Mesti ke dalam keadaan khusyuk. Ah kan, lillah, kerana Allah. Qanitin, waqumu lillah qanitin. Qanitin maksud dia taat dan khusyuk. Tu Allah sebut kat kita. Tapi ada orang baca fawailul lil musallin, celaka orang yang sembahyang. Kita tak payah sembahyang. Tapi kena ingat fawailul lil musallin alladhina, fawailul lil musallin alladhina nahum an salatihim sahud. Nampak? Celaka orang yang sembahyang ni. Tapi digunakan an. Tadi khusyuk, dia gunakan fi. Fi itu maksudnya di dalam. Dalam sembahyang ni kita kena jaga khusyuk. Tapi an salatihim ni ialah pada sembahyangnya dia lalai. Maksud dia apa? Sembahyang subuh, dia bangun pukul 9 pagi. Yang tu tu orang tu disebut celaka. Sembahyang dia bagi lewat. Isya, dia nak sembahyang. Dia sembahyang Isya waktu subuh. Ah ni an salatihim sahun, celaka orang yang yang pada sembahyangnya dia lalai. Maksud dia, dia lewatkan waktu, dia buat qada selalu. Dia lambatkan sembahyang. Ah ni orang yang celaka. Tapi ada satu lagi ayat disebut, ala salawatihim yuhafizun. Nampak ayat ni? Dia gunakan ala. Tadi fi, an ni ala. Ala ni apa? Pada sembahyang ni dia jaga. Ala salawatihim yuhafizun, ulaika humul warisun. Orang yang pada sembahyang dia jaga, masuk khusyuk dia jaga. Lepas khusyuk dia jaga apa? Dia jaga ni awal waktu. Dia jaga semua ni ni ni. Jasad dia baju elok, bersih semua, suci. Dia jaga semua. Itu disebut ala. Bila dia jaga semua, ulaika humul warisun, dia akan mewarisi. Apa dia? Ulaika humul warisun, syurga firdaus, dan mereka akan kekal dalamnya. Syaratnya mesti ada khusyuk, mesti jaga waktu, mesti bersih, mesti hati tu ikhlas kepada Allah. Tengok kualiti. Kita sembahyang macam mana? Khusyuk tak jaga, jaga sembahyang. Sebab tu tuan-tuan, kalau tuan-tuan baca dalam satu hadis, orang yang nak solat sunat taubat, dia kata apa? Ahsanul wuduk, kena perelok wuduk. Sebab tu kalau nak khusyuk tuan-tuan, wuduk kena bagi elok. Jaga wuduk dulu. Kita wuduk jaga. Ambil wuduk sambil bersembang. Tengah duk ambil wuduk, tanya member, "Oi, rokok tak?" Jembo. Itu macam mana semayang kita? Tuan-tuan, ni jaga mesti kualiti tuan-tuan. Yang Allah nak redha kita ni. Semayang is, must be in a good quality. Nak cakap orang putih sikit. But sometimes you deliver your talk in English, that mean you are a clever person. Oh, nampak dia bergelak. Oh, orang hulu langat ni bang. Oh. Cakap orang putih faham, cakap Melayu tak faham. Mesti good quality tuan-tuan. Nak khusyuk tu macam mana? Jaga wuduk. Wuduk kena jaga. Ambil bagi elok, sempurna. Sebab tu orang yang nak bertaubat disuruh oleh Nabi sembahyang sunat taubat. Tengok hadis tu, dia kata ahsanul wuduk, perelok wuduk dulu. Ambil wuduk bagi elok, baru sembahyang sunat taubat. Sebab tu kita nak khusyuk, wuduk bagi sempurna. Saya pernah duduk di Madinah tuan-tuan, tengah dia ambil wuduk ni. Ambil biasalah, ambil wuduk. Habis wuduk nak pergi sembahyang, ada seorang ulama'
Syekh dia tweet, ya akhi, dia kata, ta'khul wuduk maratan ukhra, pergi ambil wuduk sekali lagi. Saya pun heran, kenapa saya ambil wuduk kena ambil sekali lagi? Mungkin saya cepat sangat kot, jadi saya buat bagi lambat lah. Dia tengok, saya pun buat bagi lambat sikit kan. Biasalah orang tengok kan, kita pun buat lambat. Dah habis semua, nak pergi semayang, ya akhi, maratan ukhra, sekali lagi. Dalam hati saya, aku tomok orang tua ni cuma kita ni bukan jenis sabak kan, jadi nak kena ni kan. Saya orang utara kan, bahasa saya kontrol 5 minit lah, saya keluarlah mampus lah macam-macam. Kami orang utara, mampus tu biasa. Sebab orang utara lah di antara orang yang banyak ingat mati. Betul tuan-tuan, tuan-tuan tak percaya kahwin orang utara. Bangun pagi, pak mentua kata, letih nak mampus. Tengok, pagi-pagi dah ingat mati dah. Lepas tu dia kata lapar nak mampus, lapar, lapar nak mampus, tengok. Nak makan pun ingat mati. Lepas tu dia makan-makan, sedap nak mampus, tengok. Makan pun ingat mati. Lepas sedap dia mengantuk, mengantuk nak mampus, nampak. Lepas tu dia tidur, mampus terus tuan. Orang utara ni banyak ingat mati ya. Allahu akbar. Jadi saya pun geram, dia ni kenapa ni? Maratan ukhra. Ambil wuduk sekali lagi. Saya ambil kali ketiga. Saya ambil dalam keadaan perlahan-lahan. Ketika saya ambil wuduk tu, dia bisik kat telinga saya masa saya basuh tangan belah kanan. Ya akhi, tada'u ilallah, dia kata, doalah kepada Allah. Allahumma a'tini kitabi yamini, bagilah suratan amalan tangan kananku ya Allah. Tuan-tuan ada dah ambil wuduk doa? Tak ada. Tak boleh Arab Melayu. Allahumma a'tini kitabi yamini, bagilah suratan amalan tangan kananku ya Allah. Saya ambil wuduk, menangis saya. Selama ni tak pernah doa. Bila basuh belah kiri, wa a'udzu bika an tu'tiya kitabi shimali, jangan bagi suratan amalan tangan kiriku ya Allah. Takkan esok kita mati Tuhan nak bagi suratan amalan tangan kiri kan? Kita doa sehari 5 kali. Kalau 5 kali sembahyang. Bila basuh muka, dia bisik kat telinga, Allahumma bayyiz wajhi binurika yawma tabyadu ju'auliyaika wa la tusawwid wajhi bizulumatika yawma tasyadu ju'adaika. Allahumma bayyiz wajhi binurika, ya Allah, kau bagilah muka ku putih dengan cahayamu ya Allah, seperti mana putihnya akan wajah aulia-aulia-Mu. Kita pernah doa tak? Dan jangan kau gelapkan mukaku ya Allah, seperti mana kau gelapkan muka musuh-musuh-Mu ya Allah. Saya basuh muka, menangis sebab faham. Menangis saya. Kemudian saya basuh kepala. Dia bisik kat telinga, Allahumma faqihni fid din wa'allimni ta'wil waj'alni min ibadika salihin, ya Allah, bagi ku faham agama, faham Quran, bagi ku jadi orang yang soleh ya Allah. Basuh kepala, teriak, menangis saya. Basuh kaki, dia bisik kat telinga, Allahumma sabbid qadami ala siratikal mustaqim, ya Allah, tetaplah tapak kaki aku atas titik sirat. Tengok tu ambil wuduk lah. Habis-habis ambil wuduk, dia bisik, saya pun duduk termenung. Baru saya doa. Lepas doa saya kali, tak ada dah lelaki ni. Saya pergi semayang, angkat-angkat takbir. Dia rasa lain tuan-tuan. Kerana apa? Wuduk. Sebab tu nak khusyuk, wuduk jaga. Kita wuduk tak jaga. Sebab apa? Qad aflahal mu'minun alladhinahum fi salatihim khashi'un. Ayat tadi qanitin, dia jaga ni khusyuk. Khusyuk yang kita jaga dalam semayang tu lah yang akan dapat redha Allah ibadat kita tu. Disebut ahsanu, sebaik-baik amalan. Tuan-tuan, wuduk. Kita orang Melayu khusyuk tak jaga. Di antara khusyuk lagi apa? Kalau tuan-tuan baca dalam kitab Mata'al Badrain, tak digalakkan kita niat 2 kali. Kita ni nak masuk khasat, ta'arud, ta'ayin kan? Tajuk aku semayang maghrib 3 rakaat ikut imam tu yang jadi Allah Amba gelak apa, saya tengok di belakang tadi, ramai takbir macam-macam ada. Ada yang Ultraman, Allahu Akbar. Ada yang jengkaut pada, Allahu Akbar. Orang Melayu aja buat tuan-tuan. Tuan-tuan pergi negara Arab, tak pernah jumpa. Orang Arab mana pernah takbir 2-3 kali? Sebab tu kalau tuan-tuan baca dalam kitab lama, dia tak galakkan kita takbir 2 kali. Was-was. Takbir ini, kita niat tu, niat dia terlintah.
Kalau tuan-tuan duk saja aku semayang maghrib 3 rakaat ikut imam, itu bukan niat, itu ingat. Nampak tak? Saja aku semayang itu ingat, niat ni Allah dia tu. Tuan-tuan datang semayang maghrib, takkan nak niat subuh? Maghrib kan? Allah dia lah tu. Jangan buat dua kali. Arab sekali ya. Allah Akbar. Tentang pergi. Kalau pergi di Mekah, ada yang Allah. Ah! Ulu langat lah tu. Tahu sangat dah. Sama ada Malaysia, Indonesia, Singapura, Thailand. Ha, kawasan-kawasan ni lah. Yang Allah. Ah! Kebab. Ha. Bang, bang. Kita mengaji hari ni. Buang yang tu. Buang. Sekali sudah. Allahu Akbar. Kan nak letak sini pun boleh, situ pun boleh, itu khilaf ulama. Yang penting angkat takbir. Allah sekali, niat sekali. Allahu Akbar dia. Ha, tapi kalau pergi dengar Arab, tengok orang Arab. Allahu Akbar. Tapi yang tak tahan ni handset dia bunyi. Dia boleh angkat telefon dah. Salah, salah. Itu Arab. Takbir sekali tapi lingkup tuan-tuan. Saya pernah pergi, selalu pergi lah Mekah kan. Sebulan dua kali. Sebelum Covid lah. Ada Arab tu dia bawa anak dia. Allahu Akbar. Tengok hebat dengan jubah, dengan apa serban kan. Anak dia tiga orang duduk sebelah dia. Tiba-tiba anak dia lari. Allah. Dia boleh panggil anak dia. Saya duduk sebelah. Eh, mamat ni. Takbir sekali. Rupanya dia boleh panggil anak dia. Yang tak tahan tuan-tuan, kadang-kadang kita khusyuk tak jaga. Ustaz pun sama. Ada seorang ustaz dia balik Mesir, kawan saya. Dia beli kereta baru. Honda Accord, parking. Lupa kunci. Allahu Akbar. Baca punya sedap. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Eh, sedapnya sound. Oh, sedap ni. Kami belayang, belakang tu duduk layan. Ar-Rahmanir Rahim. Sedap ni. Tiba-tiba tuan-tuan, dia pakai dulu ni Nokia. Nokia tak ada? Nokia yang lipat tu. Letak kat sini. Nokia tu bunyi. Mic dekat sini. Cindailah mana. Dia nak buka lambat tu. Allah, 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 Allah. Nak habis lagu tu belakang duk layan. Cindailah mana. Rosak. Oh, tak khusyuk langsung tuan-tuan. Jam tu weh. Tuan-tuan, kata Datuk Dr. Harundin, kita ni manusia. Manusia daripada kalimah bahasa Arab nasia, anas. Kata wazan dia nasia. Nasia tu apa? Lupa. Sebab tu disebut anas. Nasia tu lupa. Tama-tama kita pula orang Melayu kan, makan nasi. Tiap-tiap hari nasi, nasi, nasi. Lupa, lupa, lupa. Bila lupa, kita sembahyang seperti mana berjalan di atas batas bendang. Tahu tak batas bendang? Orang yang pernah buat bendang tahulah. Ulu langat ada tak bendang? Tak ada. Oh, orang kaya-kaya semua sini tuan-tuan. Batas bendang ni dia satu kaki je. Dia lembek. Bila jalan dia akan jatuh. Bila jatuh naik semula. Macam tu kita semayang. Kita manusia biasa yang lupa. Bila jatuh naik semula. Jangan Allahu Akbar. Sebab Fatihah ni kalau 40 tahun tak payah hafal. Tuan-tuan angkat otomatik ingat. Dia akan keluar sendiri. Bila keluar tu yang lupa. Tu yang Allahu Akbar. Pejam mata. Pejam mata makruh kan. Bila kita pejam mata, yang mana kita lupa akan ingat. Ah, semayang 40 tahun, Fatihah otomatik keluar. Bila otomatik keluar, tu yang tengah duk semayang. Eh, bawang tadi bini suruh beli. Kunci kat mana? Tak kunci. Tu cerita kawan saya tu kan, yang beli Honda Accord tu. Hak tu lagi dahsyat. Jadi imam, baca sedap. Tengah semayang tu, dia boleh masuk tangan dia dalam poket. Tot, tot, kunci kereta. Rupanya kereta tu baru beli, lupa kunci tuan-tuan. Allah jam tuan-tuan. Tu imam yang tambah makmum. Sebab tu pentingnya tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah, kita jaga khusyuk, takbir jangan banyak kali. Allahu Akbar. Tengok tempat sujud. Ha, ni nak jaga ni, nak dapat kualiti ni. Ahsanu amala, tengok tempat sujud. Jangan pejam mata, makruh. Ada orang pejam mata, makruh. Tengok tempat sujud. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tengok. Tengok tempat sujud. Lagi apa tuan-tuan? Bila tengok tempat sujud, alhamdulillah kita akan rasa kepuasan bila sembahyang. Tapi jagalah, jangan tengok merata. Ada orang sembahyang tengok aja.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Makruh. Pernah berlaku dekat kampung saya. Dia sembahyang ni, dia suka tengok merata. Kita pun heran. Dia belajar mazhab mana tu? Masa tu sembahyang Jumaat. Kami habis sembahyang Jumaat, doa. Dia tuan-tuan sembahyang ba'diyah Jumaat di belakang. Dia sembahyang seorang-seorang dia. Jadi dia sembahyang, dia tengok merata. Masa tengah doa tu, dia tahiyat dah habis dah. Elok habis. Dia tak habis lagi duk tahiyat. At-tahiyatul mubah. Tapi duk tengok. Kan? Bila duk tengok, orang pun lalulah depan dia. Orang ingat dia tak sembahyang. Sebab dia duk tengok merata. Jadi dia pun buat macam ni. Huh. Tak bagi orang lalu. Orang ingat hulur tangan pakat salam. Terang nak habis 400 orang. Jam tuan-tuan. Sebab tu kita jangan tengok merata. Tengok tempat sujud. Jangan pejam mata. Makruh. Nak jaga ni, khusyuk ni. Allahu Akbar. Tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah. Sebab tu pentingnya tuan-tuan. Sembahyang mesti ahsanu, perelok. Wuduk sempurna. Tengok tempat sujud. Fahami Quran. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Bagi faham. Dan bila kita baca, baca dalam keadaan sebutan elok. Ni ada orang tuan-tuan, bila dia mayang kena, dia jadi lain. Betul tak? Takbir dah terkejut. Semayang bila sebut Fatihah, dia mula Bismillah, Bismillah. Ada orang tidur buat tak? Jangan bang. Ada pernah berlaku di Pendang. Saya pergi ceramah. Dia pakai serban ni. Redak ada. Jubah cantik. Bersembang dengan saya. Ustaz, lama tak datang. Saya kata memanglah lama tak datang. Dah tak panggil. Panggil aku datang lah. Cakap elok dengan saya. Tiba-tiba, imam dah semayang. Dia kata, Ustaz, jom-jom kita masbuk. Maksud dia orang yang ada ilmu. Bila dia sebut masbuk, maksud dia, dia tahulah nak masbuk, nak muafiq macam mana. Maksud dia, jom Ustaz, kita masbuk. Maksud dia, dia orang yang mengaji. Saya pun kata, jom. Bila masuk, kami pun masuk, dia sebelah saya. Allah! Akbar! Saya duduk sebelah. Mamat ni kacau dah ni. Imam habis baca Fatihah. Amin. Dia baca Fatihah. Bip, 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 bip. Saya ada bismillah dengan aku-aku. Bip, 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 bip. Jam, oh, jam. Alhamdulillah, doa. Allah, jam tuan-tuan. Kita ada dengan kita-kita. Kalau ada mamat macam ni, saya tak mau tuan-tuan duduk sebelah saya. Ganggu. Oh. Ganggu khusyuk kita. Yang paling teruk tu, wala dhalid. Wala to-to-to. Wala to-to-to. Saya dah wala dhalid dengan saya. Wala to-to-to. Wala to-to-to. Sebab tu kita ni jangan buat yang luar biasa. Jangan buat yang luar biasa. Kita buat yang biasa. Macam Fatihah lah. Ada yang jadi imam, dia buat luar biasa. Kita mazhab Fatihah yang kita baca, memang itulah yang kita baca. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yaumiddin. Ada yang imam, dia nak buat luar biasa. Boleh tuan-tuan, tapi dia kena bagi tahu makmum. Saya nak baca qalun. Saya nak baca was. Kena bagi tahu, jangan buat luar biasa. Tiba-tiba alhamdulillah ya rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Dia pendek kan. Boleh tak boleh? Boleh, itu qiraat. Tapi jangan buat di sini. Kerana apa? Luar biasa. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinaz-zira. Boleh tak? Boleh, itu khiraat. Tapi dia kena bagi tahu. Ihdinas zira boleh. Ihdinas sira pun boleh. Ihdinas sira pun boleh. Dia baca, ihdinas zira alaihum. Boleh tak? Boleh. Tapi jangan buat. Kena bagi tahu dulu. Tiba-tiba dia baca, alaihum ghairil maghdubi alaihum waladhalun. Makmum amun. Pening tuan-tuan. Jangan buat yang luar biasa. Buat yang biasa kita buat. Kalau tidak pening tuan-tuan. Sebab tu kita ni kadang-kadang Quran ni hebat. Tapi kalau kita tak faham pening. Macam kita lah duduk di sini kan. Ulu langat kan. Kadang-kadang banyak kita. Ada daripada Kelantan. Abang Haji kita daripada Penang. Kita banyak depan lorat yang berbeza. Tapi kenapa kita boleh duduk sekali? Kerana kita Melayu dan Islam, kita menghormati antara kita walaupun ada perbezaan, betul tak? Itu hebat kita.
Orang Kelantan kalau nak ikut bahasa dia, kita tak faham. Saya kalau dengar, kena dengar betul-betul. Kalau dia cepat, saya tak faham. Tak faham tentang orang Kelantan. Tapi saya minat bahasa dia. Dulu ni sampai saya nak kahwin dengan orang Kelantan. Kan? Tapi tak dapatlah. Sebab dia orang nak geng dia juga. Klik dia. Tak dapatlah. Tapi saya minat lagu dia. Siapa yang zaman-zaman saya tahulah lagu ni. Tahu tak lagu apa? Anak bujet tak jenis. Mapak kata jenis. Lemu jatuh tengah jalan, mulut kumat kumik, jatuh jelek dia jelek, pakai dong ngelak kukik kukik. Pernah dengar lagu ni? Kita zaman kita kan? Ada maju. Cukup minat tapi tak faham pun. Tapi kenapa perbezaan itu kita boleh duduk sekali? Kerana kita Melayu dan Islam menolak perbezaan. Kita boleh duduk sekali tuan-tuan. Orang Kelantan dia tak akan baca bahasa Fatihah dalam bahasa Kelantan. Tetap juga bahasa bahasa yang biasa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Betul tak? Terengganu. Bahasa dia lain. Lain. Kalau pergi tuan-tuan Kuala Berang, tak faham. Tak faham Kuala Berang. Orang Terengganu makan ikan tambang tepi pinggang. Semua ji. Ha? Han tak pernah dengar? Teruk dia. Dia terkejut. Ha? Kalau A, orang Terengganu, dia tak sebut A. Kalau A, E. Betul tak? Rusila. Nak pergi mana Rusila? Nampak? Itu Terengganu. Kalau Johor. Johor bagus. Alhamdulillah. Lemah lembut. Kita nak ke mana? Lama tak jumpa. Saya pergi ceramah di Johor. 5 minit saya kontrol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah. Saya. Itulah. 5 minit dah. Aku dengar pun berbulu ni. Tak boleh kontrol tuan-tuan. Lepas tu keluarlah bahasa utara. Lepas habis dia orang jumpa saya, ustaz ceramah saya tak faham. Dia kata, kenapa saya buat lawak gelak? Dah ustaz gelak, kami gelak. Lepas tu ada seorang tu, ustaz, jom ustaz pergi rumah saya. Saya kata, saudara orang mana? Dia kata, saya orang Johor. Sebab tu dah cakap lama tak jumpa. Tak apalah, naiklah kereta dia. Setengah jam tak sampai. Saya tanya dah, saudara ni orang mana ni? Johor je. Kenapa jauh sangat rumah ni? Saya ada kerja ni. Saya nak pergi tempat lain lagi. Tak apa ustaz, sekejap nak sampai dah. Tak sampai lagi. Saya mula. Saudara, rumah saudara ni kat mana? Dia kata, rumah saya ustaz dekat taman sana tu. Dekat taman tu ada jalan ta. Atas jalan ta tu ada gon. Tuan-tuan tahu tak gon? Gon ni orang Johor tak sebut. Gon ni orang utara aja sebut. Tahu tak gon tu apa? Bumper. Bumper tu dia panggil gon. Tiba-tiba dia sebut gon. Saya pun, nak tanya betul-betul ni. Saudara ni orang mana? Johor. Kenapa sebut gon? Terus dia kata, dah saya orang Kok Diang. Kok Diang mai belagak kau main. Lama tak jumpa kan? Orang Johor. Sebab tu kadang-kadang saya pergi ceramah di Johor. Dia orang kata kasar. Bukan kasar. Orang utara ni bukan kasar. Nampak aja kasar. Sebenarnya lembut tuan-tuan. Kami kalau cakap macam ni lembut ni. Saya kontrol ni. Betul-betul bersembur yang liur saya ni penuh ni. Kan? Itu Johor. Datang sikit. Tengok. Berbeza. Tapi kita boleh duduk bersama dalam Fatihah yang sama. Kerana kita tak cari perbezaan. Datang Melaka. Orang Melaka ada dekat sini. Jumpalah Habau. Maki saja. Saya pernah tuan-tuan naik kereta nak pergi ceramah di Melaka. Pakcik tu telefon. Ustaz, duduk kat mana? Saya kata jalan jam. Terus dia kata, jalan tak lancau. Aduh. Saya dengar-dengar, pakcik maki saya ke? Tak. Jalan tak lancau. Kita kalau lancau dah kena. Rupanya tu bahasa orang Melaka. Bang, beza tak? Beza. Tapi kita tolak. Fatihah sama. Tetap sama. Walaupun dia maki, nampak maki. Tetap Fatihah. Pertama, tak pernah dia baca. Tabarakalladhi. Tabau, tak ada. Tabarakalladhi juga. Datang ni, Negeri Sembilan. Apa kono ejang termenung aja. Ingat. Beza. Tapi Fatihah tetap sama. Saya pernahlah bawa seorang pakcik. Orang Negeri Sembilan. Dia kecil aja. Besar adik ni. Isteri dia Masya Allah besarnya. Jalan macam penguin tu. Tak, tuk, tak, tuk kan. 82 daripada atas ke bawah. Suami dia kecil aja. Pakai kain ihram. Saya katalah, pakcik jangan laju sangat. Tinggal isteri siapa nak jaga.
Jadi dia pun bagi tahu lah, Mila, kau pegang ni kenden ni, kenden haram tu lah. Kau pegang ni kenden ni kuat-kuat, jangan kau lepas. Lepas susah dia. Bini dia pegang, dia laju, bini dia tarik. Laju tarik, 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 celucut. Dia jalan lagi, apa konon soju? Soju apa bawa apa, tak ada. Beza kalimah tapi tetap Fatihah yang sama. Datang Selangor, Selangor alhamdulillah. Kelantan ada, Terengganu ada, semua ada. Sebab tu orang Selangor senang saya ceramah. Sebut bahasa utara dia orang faham. Sebut Kelantan semua faham, betul tak? Bagus orang orang Selangor ni. Hidup Selangor. Pergi dekat ni, Perak. Oh, Perak jangan. Kuala Kangsa sudah. Eh, komen. Neraya dah berbunga. Semua bunyi komen. Tonton jangan silap. Dia sebut komen, ah, atemuh lah kita. Nampak? Tu orang Perak. Beza tuan-tuan, tapi Fatihah tetap sama. Tahiyat tetap sama. Kita menolak perbezaan kerana kita Melayu dan Islam. Sebab tu jangan bawa perbezaan yang menyusahkan kita. Pergi Perak, Kuala Kangsar lain. Pergi Botar, lain. Botar dia tak sebut Botar. Kalau Botar dia sebut Botar. Ha, orang Botar kalau Botar Botar. Tapi kalau Kota jangan ubah. Tuan-tuan jangan ubah tuan-tuan. Sebab tu Perak, dia tak ada putera mahkota. Dia ada raja muda. Betul tak? Cuba bayang kalau ada putera mahkota, pergi Botar. Kami persilakan putera mahkota. Ah! Mampus kita, tuan-tuan. Orang Perak mahu. Bang, perbezaan berbeza. Tapi tetap kita duduk dalam saf yang sama. Sebab tu pernah cerita, tuan-tuan. Ada orang Botar. Bulan Ramadan. Pergi tu dekat Ulu Kelang. Imam tu baca khiraat. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanur Rahim Maliki Yaumiddin. Dia dengan kawan dia. Hai, pelik dia kata ni. Tak pernah dengar ni. Maliki Yaumiddin patut panjang. Tiba-tiba tak panjang. Maliki Yaumiddin Iyanka na'budu wa iyanka nasta'in Ihdinaz Zirat. Zirat. Rupanya dia tak pernah mengaji. Alaihimu, alaihimu, wairil maghdubi alaihim, alaihimu, waladhalin, amin, tak apa. Tiba-tiba imam tu baca khiraat. Dia tak tahu, dia orang botak. Bismillahirrahmanirrahim, wadduha, wallayli idha saja. Dia terus, kalih kat member dia, orang kita. Orang kita apa? Khiraat. Apa punya mangkuk ayun. Sebab tu tuan-tuan, tolak perbezaan. Apa? Itu baru Malaysia. Berbeza kalimah. Tapi kita duduk saf yang sama. Imam itu daripada Pulau Pinang, kita boleh ikut. Imam daripada Kelantan, tetap baca yang sama. Kerana menolak perbezaan. Jangan bawa perbezaan. Pening kita. Pergi utara Pulau Pinang. Orang utara lah tuan-tuan. Kalau pergi Bali, orang Bali ni dia boleh cakap orang putih, dia boleh cakap Arab. Sebab tu orang Bali kalau bilik A, tak ada bilik A apa? Bilik A ialah bilik air. Orang Bali dia akan sebut bilik A. A-A. Rupanya bilik A tu bilik air. Ada tuan-tuan daripada tabung haji datang ceramah kat Bali. Okey jamaah, habis ceramah tunggu di bilik A. A-A lah. Tengok jamaah baling semua dalam bilik air. Rupanya silap faham. Bilik A tu untuk orang baling ialah bilik air. Jangan silap. Satu lagi, tak tu day. Orang baling kalau sebut tak tu day ialah tak tahu lawai. Mak Saleh datang tengok, dia boleh cakap orang putih. What is the day for today? Pakcik tu kata tak tu day. Ha, tengok, hebat orang baling. Pernah tuan-tuan orang Arab. Saya ni ceramah lawak-lawak sikit lah. Kira tuan-tuan lena. Saya sampai pukul apa? Sampai pukul apa ni? Pukul satu, agak-agak betul lah. Pukul satu ke pukul sepuluh, bayar sama. Jalawak je. Kan? Orang Arab ingat orang Melayu kita ni boleh baca Quran. Bila boleh baca Quran, boleh faham bahasa Arab. Kita ni tuan-tuan baca Quran, belum tentu boleh faham bahasa Arab. Tapi orang Arab, kalau sebut Malaysia, Malaysia bagus. Macam boleh cakap Arab pun. Sebab baca Quran sedap, tuan-tuan Allah. Kalah negara lain.
Pernah orang cerita, orang Arab datang ke Bali. Pukul 5 pagi, dia bawa kenderaan kereta. Mati tuan-tuan dekat Bali pukul 5 pagi. Bila mati kenderaan kereta tu, pakcik ni nak pergi motong. Pakai lampu tu, kayu basikal. Nak pergi motong kan? Pak yang Arab ni, mati kereta tengah jalan. Dia pun tengok-tengok, pakcik ni dengan lampu tu, dia duduk tengah jalan, dia tahan. Intazir, intazir, istani, istani, berhenti, berhenti, berhenti. Pakcik tu, ni pasal apa, ni pasal apa? Ya Ami, ya Ami, ya Ami. Pakcik, pakcik, dia lebih kurang tu. Ya Ami, ya Ami. Saya rati, kereta aku. Benzin masih khalas, minyak habis. Dia ingat boleh cakap Arab. Pakcik tu kata apa, tak faham. Benzin, benzin masih. Apa, cakap apa? Benzin. Saya rati, benzin masih. Tak faham. Dia ingat pakcik ni boleh tahu bahasa Arab, tak faham. Lepas kali dia kata macam mana? Dia pegang kepala pakcik tu. Dia pergi tunjuk dekat serombong minyak. Ami! Sadaqallahul azim. Pakcik tu kata, ha, minyak habis. Terus tu pakcik tu kata, eh, dinas siratul mustaqim. Dalam lui. Allah. Tengok orang Bali, orang putih boleh cakap, Arab pun boleh cakap. Itu Bali tuan-tuan. Berbeza bahasa. Tapi bila jadi imam, dia tetap baca Fatihah yang sama. Jangan bawa perbezaan. Itu baling. Sebab tu orang utara ni pertama mampuih. Yang kedua apa? Apa nama? Ni kita nak buat ni apa nama? Ni kalau dah jadi apa nama? Dia apa nama tu bukan dia tak tahu nama. Sebenarnya itu ialah macam ata, lebih kurang macam tu lah. Ataupun macam tu lah. Apa nama? Satu lagi, lagu mana? Kita kalau dah jadi ni lagu mana? Ni kalau kita nak buat ni lagu mana? Ha, pernah orang Johor, kami dulu mesyuarat guru. Pengetua saya semua lagu mana? Cikgu Johor tu angkat tangan. Puan Hajar nak tanya ni, kita nak nyanyi lagu apa? Dia kata. Rupanya tak faham. Satu lagi orang utara apa? Kalau kita faham perbezaan ni kita tolak. Alhamdulillah kita boleh hidup bersatu. Orang utara satu lagi semua tak tahu. Tuan-tuan tak jaya, pergilah utara. Tuan-tuan pergi hospital, tuan-tuan buat macam kalut sikit. Kalut kan? Nanti nurse tu tanya, ni encik ni nak pergi balik nak buat apa? Tak tahu. Ni duk tengok-tengok apa? Tak tahu. Ni encik ni nama apa? Tak tahu. Tak tahu apa? Semua tak tahu. Sebenarnya bukan tak tahu. Bersungguh-sungguh. Kalimah tauhid. Itu orang utara. Sebab tu kalau tuan-tuan faham, kita banyak perbezaan. Tapi Fatihah tetap sama. Bahasa tetap sama Al-Quran. Kita boleh menolak perbezaan tu. Sebab tu kalau duduk di ulu langat, jangan bawa perbezaan. Kita boleh hidup bahagia. Kan? Ada orang buat tahlil, buatlah. Bawa benda baru, peninlah. Dia tak tahu sejarah kenapa ada tahlil. Kenapa ada talqin. Kenapa kita buat maulid Nabi. Dia tak tahu sejarahnya. Bila tak tahu sejarah, dia akan bawa satu benda baru. Semua dia katakan kena bid'ah. Lingkup tentang masyarakat. Sedangkan telah dibincangkan itu lama dah, ratusan tahun tentang bab tersebut. Kenapa kita tidak boleh bersama dalam perkara-perkara yang khilaf? Ini beza kita. Sebab kita nak cari perbezaan untuk memecahkan masyarakat. Supaya kata, ini benda Nabi buat. Ini benda Nabi tak buat. Sebenarnya dia pun tak tahu Nabi buat tak buat. Kan? Sebab tu kita kena faham itu. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, bila sembahyang tengok tempat sujud, bagi faham Fatihah yang kita baca. Dan jangan lupa tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, bila kita faham, tambah satu lagi. Sami'a Allahu liman hamidan. Jangan tinggal ini. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Siapa yang baca ini, Nabi kata malaikat ni akan turun berbondong-bondong untuk tulis amalan dia pada hari itu. Ha, hebatnya. Berebut-rebut nak tulis kebaikan. Tuan-tuan, saya sebut. Tuan-tuan, jangan lupa. Kalau boleh, tuan-tuan ikut saya. Boleh? Ha, okay. Bila, sami Allahu liman hamidan, Rabbana walakal ham. Tambah. Hamdan. Kathiran. Tayyiban. Mubarakan. Fihi. Ha, jangan tinggal ini. InsyaAllah, tuan-tuan, harap-harap malaikat berebut-rebut untuk tulis pahala kita. Dan satu lagi. Tuan-tuan, ini ringkaslah supaya kita dapat khusyuk tu. Sebab sembahyang mesti ahsanu yang terelok.
Bila kita sujud, jangan tinggal doa. Sebab apa? Sebab dia kata Nabi SAW sabda, sebaik-baik doa ialah ketika sujud. Fa'aksiru minad doa. Nabi suruh banyakkan doa. Jadi kalau kita semayang seorang, banyakkan doa masa sujud. Allah, doa ya Allah, ampun dosaku, minta ampun dosa ibu dan ayah kita. Mintalah doa apa pun, tapi jangan sebut dengan kalimah Melayu, batal. Kita niat di hati kita masa sujud, banyakkan doa. Sebab Allah hampir dengan kita, doa mustajab. Kemudian fil alamina innaka hamidul majid. Jangan tinggal doa ni. Dalam kitab Al-Muqtasar Ibnu Abi Jamrah, Abu Bakar minta pada Nabi, Nabi bagi doa ni. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma faghfir li maghfiratan min indika. Allahumma arhamni innaka ghafurur rahim. Kemudian barulah bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Boleh tak? Ni semayang. Lepas semayang apa? Puasa. Mesti puasa yang tak elok. Man sama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambih. Barang siapa yang berpuasa bulan Ramadan, mesti imanan, keimanan, wahtisaban, mengharap redha Allah, Allah ampun dosa yang lalu. Sebab tu puasa bagi yang elok bang. Ada orang kata, ustaz, saya puasa Ramadan ya, kalau boleh ambillah puasa Isnin ataupun Khamis, ataupun ambillah puasa apa, 10 Muharram. Ha, ada orang dia ambil puasa pada tanggal 9 Zulhijjah. Ada orang summa bisitati min Syawal, 6 hari selepas daripada Ramadan. Ini kena ambil, kena ambil. Puasa tu mesti in a good quality. Bukan ju' wal atas, hanya-hanya lapar dan dahaga, tapi mesti elok. Sebab apa? Sebab kita puasa elok, tuan-tuan, Allah akan terima. Laisal jazaa' ilal jannah, balasan dia syurga. Dahlah semayang kita khusyuk, jaga elok semua. Lepas tu puasa elok, jamin syurga. Kenapa tak nampak? Hilang. Ada ke tu? Oi, sana lebih handsome dari sini. Hai. Allah, semayang. Tuan-tuan. Yang ketiga apa? Yang ketiga tuan-tuan tengok. Kita kena perelok untuk dapat redha Allah. Apa dia? Aqimus salah wa atawuz zakah. Ni, zakat. Innama ya'muru masajid Allah. Ada tak ayat ni? Selalu ni ada lah. Dekat Selangor ni. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illallah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Hanya sahaja orang yang datang rumah Allah ni siapa? Orang yang beriman kepada Allah. Hari kemudian orang yang diri semayang keluar zakat. Tengok. Semayang zakat ni dia sinonim. Semayang zakat. Kalau semayang zakat tak keluar, tolak. Semayang bagus, zakat buat tak tahu aja tertolak semayang kita. Semayang khusyuk dah. Ni zakat keluar, semayang tidak, tertolak juga. Dia sinonim. Tonton bacalah ayat pun, mesti akan keluar. Aqimus salah wa atuz zakah. Suruh jaga tuan-tuan zakat kita. Ada di kalangan kita tak mampu keluar zakat, tak cukup apa nama nisab ataupun haul, bagi sedekah. Sebab apa? Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasalil habba anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. Bandingan orang yang nafkah jalan Allah seperti mana satu biji benih tanam keluar 7 cabang, daripada 7 ni keluar 100 700, wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah ganda jadi 1400. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmat Allah, ni tuan-tuan, semayang okey dah, puasa okey dah. Ni sedekah jangan tinggal. Sebab itu esok di akhirat kita akan minta, ya Allah aku nak bangun balik. Sebab apa? Fa'asaddaqah, nak minta buat sedekah. Bukan nak semayang, bukan nak baca Quran, tapi nak sedekah. Kerana apa tuan-tuan? Kerana sedekah ni pahala besar, RM1, balas 1400. Sebab itu disebut, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tidaklah kebajikan itu kamu menafkahkan sebahagian rezeki yang kamu suka. Yang mana kita suka tu, yang itulah kita bagi. Kita kadang-kadang semayang Jumaat kan, ni hari hari ni, kadang-kadang duit pun tak bawa. Betul tak? Sepatutnya, betul, memang hang tak bawa, aku tahu lah. Bawa lah, tambah-tambah yang hisap rokok kan. Sehari sekotak kata RM10. Apa salahnya dalam tabung masjid bubuh RM10?
Bubur RM10, betul tak? Kalau macam ni ada 500 orang, seorang RM10 berapa? RM5,000 seminggu. Ini datang, apa pun tak bawa. Saya nak bawa apa ustaz? Pendah pun tak pakai. Ni. Bukan pakai. Tak percaya, cek lagi kat pintu. Orang lelaki ni Allah, mudah betul lah. Adam pakai, nak pakai semayang ni, nak mengadap Allah, pakailah elok-elok. Tengok orang perempuan tengok. Tudung kain matching. Orang lelaki. Kepiah warna putih, baju pink. Kain warna hijau. Yang penting pakai dia kata. Pendah pun tak pakai. Sebab tu jaga tuan-tuan. Baru ni ada seorang perempuan tanya saya, ustaz, ni macam mana ustaz? Kalau kita bergerak lebih pada 3 kali, batal tak? Saya kata, bergerak macam mana? Bergerak yang berat saja. Kami pun berat juga. Kita berat macam mana? Dia kata, kami tak pakai bra. Bila rokok, dia bergerak. Batal tak ustaz? Saya kata, kalau kakak tak pakai bergerak, rokok bergerak, kami lagi teruk. Ni majoriti tak pakai. Tambah pakcik lagi tak pakai. Nak bangun iktidal tu jauh ya. Pakai batal. Tak, pergerakan yang besar, yang tu kecil, no problem. Sebab itu memang orang lelaki. Sebab tu ada orang kata ustaz ni lucah. Bukan lucah, faham kondisi dia. Kan? Kita faham, tenang. Ni, sebab tu banyak orang tanya kadang kita nak jawab pun takut tuan. Kadang-kadang dia kata ustaz lucah, bukan. Ini benda yang realiti. Kalau dia tak faham, diam. Sebab tu tuan-tuan dikasihi rahmat Allah, kita kena faham. Sebab tu orang lelaki ni tengok dia paling simple. Yang penting dia datang. Datang sembahyang, baju kadang tak serika apa dah. Patutnya mengada Allah bagi elok. Kadang kain dia gulung. Minggu depan nak gulung dah tak boleh, terangkat, dia pusing ke bawah. Dia gulung pula, yang penting sembahyang. Bila dia rokok nampak betis tu. Kadang-kadang nampak tu. Nah, sebab tu jaga elok-elok, tuan-tuan. Ni, orang perempuan tengok datang, alhamdulillah, nak datang make up. Tu segak semua tu. Tapi yang datang tua-tua semua. Yang muda-muda tak nampak pun. Siapa yang kakak umur 30 ke bawah angkat tangan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 orang ya. 30, 40. Kakak-kakak, 30, 40. 1, seorang 2, 3, 4, 5, 6, 6. 40, 50. 1, 2, 3, 4. 50, 60. Ada kakak duduk. 60, 70. Alhamdulillah mati habis dah. Ada. Tuan-tuan gelak. Cuba kita angkat pula. 30, 40. 30 ke bawah. Okey. Orang lelaki, 30 ke bawah. Oh. Eh, ramai, Masya Allah. Hebat orang muda. Okey. 30, 40. Tak ramai dah. 40, 50. Oh, situ yang nampak. Dia duduk kumpulan dia nampak tu. 50, 60. Ha, tengok, dia akan beronsor dah. Dekat-dekat dah. Lah. Tepilah. 60, 70. Semua tepi dinding nampak. Tujuh puluh, 80. Semua di luar, dalam kubur. Itulah realiti nampak. Muda dia tengah nampak. Dia akan bisa nampak. Kan? Betul tak? Itulah realiti kita. Nanti 80, 100, tak ada dah. Semua. Mula. 30, 40 di sini. Kemudian keluar. Akhirnya dah tak ada dah tinggal. Esok kita punya tu, nampak dah. Keluar awal dah nampak. Bukan apa, saya nak lancarkan kutipan derma untuk masjid ini. Siapa nak kutip ni? Ada. Okay. Saya silakan. Tuan-tuan, bagilah tuan-tuan, masjid ni cantik. Alhamdulillah, aircon pun sejuk. Bagus. Saya pergi semalam tuan-tuan satu masjid. Masya Allah, cantik masjid tu. Aircon pun tak ada. Ni aircon ada, kipas besar pun ada. Cantik, alhamdulillah. Siapa yang nak kutip ni? Kita lancarkan kutipan. Adik, kutip eh? Okay, bangun. Ada. Okay. Seorang aja. Ramai sikit, cepat sikit. Tu orang aja. Okey. Abang depan mah. Yang perempuan ada ni, makcik kita. Bagi yang muda-muda lah. Makcik, yang muda-muda. Okey.
terus jalan kutip. Saya pun nak bagi juga. Masya-Allah. Bagi tuan-tuan tak ugi. Sebab apa saya sebut tadi? Itulah ganjaran pahala yang cukup besar yang kita akan dapat di sisi Allah. Bagi sikit tanda kita ingat nak mati, bagi banyak tanda ada. Saya pernah ceramah tuan-tuan di Ulu Kelang. Ada pengerusi tu orang utara. Dia sebut assalamualaikum. Masjid tepi kuam tadi Ulu Kelang kan sama ya design. Aircon tak ada. Assalamualaikum, dia kata kita nak kutip hari ini nak bubuh aircon. Kan? Dia sebut macam itulah. Saya bagi. Bila nak kutip macam tu, saya masa nak masuk masjid tu, saya tengok ya Allah yang parking tu di luar sana tu, BMW, Mercedes. Apa nama kereta pun saya tak tahulah. Apa yang yang lubang empat tu? Audi, Audi. Kira yang paling teruk kelisalah kelisa. Yang lain tu semua hebat-hebat. Tiba-tiba aircon tak ada masjid tu, nak kutip. Saya baca khutbah, saya naik-naik. Alhamdulillah, lepas itaqullah. Tuan-tuan! Oh, khutbah saya memang tak boleh lena. Ya? Apa punya masjid? Aircon pun tak ada. Di luar sana, Mercedes, BMW, Audi. Aircon pun tak ada. Apa, tuan-tuan? Khutbah saya, try panggil sekali. Kan? Alhamdulillah. Hari tu semua pakat bagi. Kutipan RM60,000. Hari tu RM60,000. Allah lepas kira tu, pengerusi tu datang. Alhamdulillah ustaz, ustaz baca khutbah RM60,000 ustaz. Minggu depan datang lagi ya. Khutbah saya 20 minit ya. Memang menggerunkan lah. Kan? Sebab tu khutbah ataupun saya ceramah biasalah. Kalau saya tengok siapa lena. Hey! Jangan tidur! Baru betul. Ini khutbah. Alhamdulillah. Tuan-tuan nak tidur-tidur. Aku elang jalan. Lena habis. Khutbah masjid saya. Betul tuan-tuan kan. Kadang-kadang kita kena buat perubahan juga. Kan? Masjid kita tu. Dia baca khutbah tuan-tuan empat tajuk lah. Maulud Nabi. Lepas Maulud Nabi. Isra' Mi'raj. Lepas Isra' Mi'raj. Puasa. Lepas puasa. Haji. Dia ulang tu lah. Batu hijrah. Geng-geng muda macam ni bengang. Depa pergi curi tag tu. Lepas tu dia orang pergi ambil yang Jabatan Agama Islam letak atas tu. Tulis jawi. Dia nak cari-cari. Allah, mana tag aku ni? Tak ada. Tulis jawi boleh baca. Dia pun baca alhamdulillah lepas itaqullah. Tajuk khutbah saya penyalahgunaan dadah. Yang muda duk dengar, weh dadah, dia baca dadah. Selalunya Isra' Mi'raj awal Muharram itu kan. Tiba-tiba baca dadah. Hendaklah kita menjauhi, tulis jawi, dadah-dadah yang menjadi musuh kepada negara. Iaitu, dia duk tengok atas bawah. Rupanya tuan-tuan, heroin. Tulis, harawaw amzah yanun, heroin. Heroin, kokin, morfin. Tulis jawi, dia tak pernah baca. Ni apa ni? Entahlah. Iaitu heroin, morfin, kokain. Jamaah duk dengar. Hey, dadah baru ni. Rupanya heroin. Oh, tuan-tuan try panggil saya. Saya tak ada tagnya. Pernah berlaku di mana? Kuala Nerang. UIA buat program bakti siswa. Bagi dekat tuan imam, tuan imam tua. Dia baca, alhamdulillah, lepas itaqullah. Hari ini kita menerima kunjungan daripada pelajar-pelajar paku-paku fakulti. Tulis jawi. Pelajar daripada paku lantai pengajian Islam. Rupanya fakulti. Dia pergi hantam paku lantai. Macam tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, saya kalau baca khutbah, jangan tidur. Baru betul. Terkejut mamat ni. Tapi pernah saya baca, bukan baca khutbah, saya ceramah. Dekat Jitra. Saya ceramah, saya tengok, yang dengar makcik-makcik, pakcik-pakcik, saya kuatkan suara, pakcik tu balik-balik, tuan-tuan, mati. Betul, tuan-tuan. Bila mati, tak apalah, saya pergi ceramah sekali lagi, singgah rumah kawan saya. Rupanya pakcik yang mati tu, janda dia sebelah rumah kawan saya. Jadi bila sampai tu kawan saya kata, ustaz tahu tak ustaz ceramah di Jitra baru ni? Pakcik tu balik-balik ceramah mati ustaz.
janda dia ada sebelah. Ustaz nak tengok tak? Saya kata tak apa, panggil, saya nak minta maaf. Makcik tu datang. Ustaz nak ceramah. Dokah, dokah. Suami saya balik mati. Lepas tu makcik, ustaz ganti. Saya tengok-tengok. Tak mau tuan-tuan. Sebab apa? Gigi pun tak tahu. Ustaz ganti. Tak mau. Allahu Akbar kan. Sebab tu kita bagi. Sebab apa? Pahala besar tuan-tuan yang dikasih rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Ni kita kadang-kadang berkira dalam rumah Allah ni. Aqimus salah wa atuz zakah. Tambah-tambahlah ni rumah Allah ni. Saya nak tanya tuan-tuan lah. Ada tak yang kita bagi ni dalam rumah Allah ni kita punya? Kipas tu saya punya tu. Jamin syurga. Ha, kipas yang besar tu saya yang derma. Jamin syurga. Ni kapet ni. Baru ni kan kita banjir. Tenggelam masjid ni kan. Hampir satu kaki tu. Habis semua diganti. Ada tak yang kapet ni tuan-tuan punya? Jamin syurga. PA system ni sedap. Ha, saya punya tu. Jamin syurga. Kalau tak ada, apa kita nak bawa yang kata ahsanu amala tu? Benda yang baik. Sebab tu tuan-tuan bagilah. Kadang-kadang kita berkira dalam kerja rumah Allah ni. Berkira sangat. Sebab tu tuan-tuan datang ambil wuduk. Wuduk bukan free. Air tu kena bayar. Ni kadang-kadang ambil-ambil. Tabung masjid pun tak bubuh. Ambil wuduk kena bayar. Ni duduk dalam ni aircon kena bayar. Ni elektrik. Air kena bayar. Sebab tu kalau boleh tuan-tuan, jangan kedekut untuk rumah Allah. Macam kakak-kakak kan. Bawalah kalau tak bawa duit, gelang. Ah, bagilah. Esok kakak meninggal, gelang tu suami faraid aja. Suami jual, dia bagi kad isteri baru. Ha, bagilah. Jangan kira. Ini kadang-kadang tak nak mati ya. Suami dia tak ada edah. Habis-habis jadi macam tu datuk tu kan. Terus kahwin lain. Ha, jaga orang lelaki sama lah. Isteri mati. Sama saya pun. Tapi makcik alhamdulillah, selalunya orang suami kalau meninggal dia orang tak kahwin lain. Makcik, kakak, kalau suami meninggal kahwinlah lain. Kita bukan bangun dengan suami yang akhir, kita akan bangun dengan suami mana paling soleh. Ha, paling soleh. Sebab tu kalau ada kahwinlah. Ha, tapi ada seorang makcik tu tiga orang dah kahwin. Lepas tu saya tak kahwinlah seorang lagi, yang keempat. Tak nak ada ustaz. Kenapa? Saya takut bangun yang paling last sekali. Mungkin tak soleh. Ha, tu macam mana? Saya nak bangun dengan tiga-tiga orang tu sekali, boleh tak? Gelojoh betul lah makcik tu. Saya kata mana boleh? Yang mana paling soleh? Tiga-tiga soleh. Saya kata soleh macam mana? Yang pertama Soleh bin Man. Yang kedua Soleh Hudin. Yang ketiga Soleh bin apa? Atau Muhammad Soleh? Bukan yang paling soleh. Gelak derah dia ni. Nak tanya sikit yang gelak derah ni. Siapa yang bapak dia datang? Bapak dia? Ha? Tak datang turut peti paang. Ni anak siapa? Bapak nama apa? Bapak nama apa? Khairul Nizam. Boleh saya panggil dia? Boleh. Khairul Nizam! Anak datang. Bapak tak datang. Turut betul bapak kau. Dia hantar anak lah. Balik lagi. Ustaz nak cerita apa? Cacau. Balik cerita tau. Kata ustaz panggil. No? Suruh dia datang masjid. Ha. Jadi mana yang datang tadi? Ha. Yang lain? Yang tak datang juga? Tak ada di rumah. Dia pergi mana? Janda baru. Kurang ajar ni. Ikut suka mulut dia. Okey. Tuan-tuan. Kau mana ni? Lagu 10 lah tuan-tuan. Dia keseram. Ha. Sikit lagi. Sebab tu sedekah ni bagi tuan-tuan. Jangan kira dalam rumah Allah. Saya buat masjid tuan-tuan. Punya cantik. Kalau boleh jawatan kuasa masjid, bawa lah AJK pergi ziarah tempat saya. Saya buat masjid 1.4 juta. Kubah saja 450 ribu. Cantik bang. Ada kolam renang, ada chalet, ada kafe, ada dobi, ada tempat archery, ada futsal, ada gelanggang badminton. Ha, bawa pergi tengok. Supaya nampak macam mana kita nak buat walaupun rumah Allah. Alhamdulillah semua derma orang. Kadang-kadang kita berkira. Pernah saya baca khutbah di Padang Serai. Ada seorang budak macam ni lah. Dia bawa RM5. Dia nak RM5 nak bubuh tak bubuh.
Dia masukkan RM5 dalam tabung. Rupanya dia nak buang minyak RM5 tu. Habis-habis khutbah semayang, dia baru teringat, minyak tak ada motor. Dia pergi kat bendahari. Pakcik, tadi saya nak buang minyak, ustaz baca khutbah suruh derma. Saya masuk RM5. Pakcik, minta balik RM2 boleh? Nak buang minyak. Kan masa tu minyak murah. Kita menang, minyak turun. Turun sungguh, alhamdulillah tuan. Minyak murah. RM2 nak buang minyak. Minta balik pakcik. Pakcik tu kata tak apa, tak payah ambil dalam tabung, ambil duit saya. Bagi pakcik tu. Bagi kat budak tu. Budak tu pergi buang minyak lah RM2. Bubuh-bubuh tuan-tuan. Itu hebatnya sedekah. Dia tengok ada satu van. Van-vanet. Ford. Ford Econoban. Rupanya Ford ni bila dia pecah tayar, dia nak buka kena lawan jam. Dia bukan, kalau dia kena ikut jam. Kalau nak buka kena ikut jam, bukan lawan jam. Pakcik ni duk nak buka lawan jam. Rupanya lagi kunci. Dia ni foreman, dia tengok, pakcik nak buat apa ni? Tayar pancit, nak buka macam mana? Saya buka. Pakcik ni sejam dah duk buka tak boleh. Dia buka, buka, buka. Dia buka, dia mesti ikut jam. Ikut jam lawan jam. Ikut jam kan? Ha. Buka. Ho! Terus dia ambil tayar, dia pasang. Pakcik tu alhamdulillah nak. Terus dia ambil duit. Tunggu sejam dah. Nah, 300. Bagi 300. Lepas tu dia telefon saya. Ustaz! Kenapa? Silap ustaz. Kenapa? Saya bagi RM5, minta balik RM2. Kalau tak minta ustaz, RM500 ustaz. Kita berkira kadang-kadang. Rumah Allah ni tak rugi lah. Kadang-kadang kita sedekah dekat binatang, bagi makan binatang. Itu paling ikhlas. Betul tak? Tuan-tuan bagi kat manusia, kita minta sesuatu. Tapi bagi kat binatang pernah tak? Minta sesuatu. Ada. Yang saya pernah tuan-tuan, saya tak suka kucing. Tapi kucing datang, saya bagi makan. Kucing tu datang rumah saya. Dia punya tu lah. Macam tu kan? Semua betul yang buat ni. Miau. Itu kucing betina. Ini kucing jantan. Kan. Saya tengok-tengok. Kucing ni lapar tuan-tuan. Saya ambil sardin. Saya bagi dia makan. Kucing tu makan dengan lahapnya. Lepas tu dia. Mungkin dia ucap kot. Terima kasih kan. Masih ustaz. Kita bukan tahu. Rupanya kita bagi makan binatang. Kita takkan minta sesuatu dengan dia. Kita bantu orang. Kita minta sesuatu. Tapi binatang pernah tak tuan-tuan bagi makan kucing? Jangan lupa ya projek. Projek. Rumah banglo tu projek tu saya punya. Tak ada bagi makan ikhlas tu. Rupanya tiap-tiap hari dia datang. Dia panggil saya. Oh, kucing ni. Saya bagi makan. Setiap hari. Saya bagi makan. Satu hari saya duduk di sekolah. Ya. Hari saya tak ada. Dia pergi kat sekolah. Rupanya jumpa dah. Saya tengok loh kucing ni lapar. Saya pergi ambil makanan budak yang dah habis tu. Saya bagi kucing tu makan. Kucing tu makan. Lapar sungguh. Rupa-rupanya kita bagi makan kucing tuan-tuan. Saya pun tak sangka. Pernah saya ceramah jabatan kerajaan dah 4 tahun dah. 4 tahun dah tak bayar. Tiba-tiba dia orang cek, dia orang bayar. Tengok-tengok dalam akaun bank. Bank Allah banyaknya. Banyak daripada malam ni lah. Banyak-banyaknya. Oh banyak. Rupa-rupanya tuan-tuan bagi makan kucing, tuan bayar cash. Infak yunfik. Kamu bagi, Allah bagi. Sebab rezeki wahwa razak, dia akan bagi rezeki. Allah bagi. Saya cerita tuan-tuan, saya sampai dekat KLIA. Sampai-sampai ada seorang duduk atas kursi roda. Dia tengok-tengok, ustaz. Saya tanya, apa pak cik? Saya minat ustaz. Saya terlalu tengok ustaz dalam YouTube. Oh, terima kasihlah cik. Saya tengok dia pun nampak da'ih saja. Allah akbar. Tiba-tiba dia keluar sampul. Nah ustaz, saya minat ustaz. Nah ustaz, saya nak bagi kat ustaz. Kita tak payahlah pakcik kan. Pakcik simpanlah. Saya nampak dia susah kan. Tak apa ustaz. Saya kata tak payah. Tiba-tiba dia masuk dalam poket. Bila masuk, jangan keluar. Terus. Buat tak tahu. Dah masuk, rezeki je kan. Kalau tak bagi, tolak. Dia masuk. Tak apa. Saya pun dalam hati lah, pakcik ni dah lah susah bagi saya pula. Jumpa KLIA, orang tolak. Saya pun nak naik tu, nak boarding. Ada seorang makcik cleaner, sapu sampah dekat airport KLIA. Ustaz,
Tuan-tuan tengok, yang minat saya semua tua-tua. Ini pun sebab ni mak ayah halau ni datang ni. Tidak tak datang tuan-tuan. Ustaz, makcik tu, saya sukalah ceramah ustaz. Saya pun bila kata suka, terus saya ambil sampul tadi. Yang pak cik tadi bagi tu. Nah, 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 nak ambil. Makcik tu ambil-ambil, alhamdulillah. Saya pun duduk masa tunggu boarding tu. Dia pergi masuk tandas dia cuci. Dia keluar tu, ustaz, terima kasih. Saya pun, ai, ucap terima kasih. Lepas tu dia patah balik pula. Ustaz, terima kasih. Hai, dua kali dah ni. Dalam hati, hai, aku silap dah sampul tadi tu. Saya kata, silap. Kali ketiga dia patah balik. Mungkin dia kira dalam tandas. Ustaz, terima kasih. Saya kata, aku silap dah sampul tu. Saya tengok yang tolak tu. Pakcik tu duduk kat sana. Saya pergi tanya yang tolak tu. Saya tanya abang. Pakcik atas kursi roda tu ayah kata, saya tolong bantu ya. Pakcik tu kerja apa? Ustaz tak tahukah dia ni toke nasi kandar. Dalam hati saya, sampul tadi silap dah aku bagi. Allahu Akbar, berapa ribu. Silap dah. Sebab itu makcik tu tiga kali. Sampai macam tu. Bang, itu bukan duit saya. Saya cuma ambil orang bagi. Sampai ke LA, tuan-tuan, kat LA tu. Allahu Akbar. Saya nak pergi makan. Ada seorang tu, ustaz, nak pergi mana? Nak pergi makan. Jom, jom, jom. Saya makan-makan, dia bayar saya. Saya kata, ya Allah, banyak saya makan. Tak apa, tak apa, ustaz. Lepas tu nak pergi mana, ustaz? Saya nak pergi ceramah dekat tu. Apa, ada satu tempat. Tak apa, ustaz, tak payah naik Grab. Dia bawa saya hantar, free lagi. Lepas tu ceramah. Allahu Akbar, orang bagi lagi. Saya kata, ya Allah, aku bagi kat makcik tu duit orang je. Tuhan balas macam-macam. Kerana apa? Infak yufik. Tak ugi, bang. Sama juga kalau kita ada mak ayah. Redallah redal walidain, wasakatallah sakatal walidain. Nak dapat reda Allah ni, kena dapat reda mak ayah. Sebab tu kalau tuan-tuan nak hebat, tuan-tuan semayang bagus, puasa bagus, zakat keluar dah. Tapi mak ayah tak jaga, habis. Redallah redal walidain, jaga mak ayah. Sebab tu kalau ada duit, bagi sikit tanda ingat, banyak tanda ada. Kalau ada mak, bagilah. Saya ada mak, tuan-tuan. Mak saya, kalau 25 hari bulan dapat gaji. 20 tak ada gaji. Duit pun tak ada. Saya pergi rumah mak. Ambil apa yang ada, bagi. Infak yufik, Allah balas. Saya ambil ada 200 saja, lagi 5 hari. Ambil duit tu. Mak, ha, ada apa? Nah. Mak ambil belanja, beli beras. Belilah apa pun. Ni tak ada duit ni. Saya ada, mak oi, ambil lah. Dalam hati, tak ada apa mak oi, yang tu yang ada pun. Ni tak ada ni, ada. Mak ambil, mak beli beras, mak belilah apa pun. Bagi kat mak lah. Mak ambil, mak doa ni. Mak saya terus doa. Ya Allah, bagilah anakku murah rezeki. Saya pun amin, ingat dia nak bagi balik. Rupanya dia ambil juga, tuan-tuan. Saya pun tengok Allah ambil juga. Apalah, rupanya 4 jam aja. Orang telefon, ustaz, boleh tak datang Teluk Intan? Nak buat apa? Ganti Datuk Dr. Harundin. Saya kata, bolehlah. Ada minyak kereta sikit, bolehlah. Ada tol, boleh. Pergilah. Pergi ganti Datuk Harundin forum. Sebelah saya, Datuk Dr. Zulkifli Al-Bakri. Belum dapat Datuk ni. Satu hebatlah. Sebelah saya, Hasan Din. Saya ganti Harundin. Saya Din apa pun tak ada. Oh, jangan tanya. Oh, ni menggigil ni. Allahu Akbar. Panel pertama pula tu. Kan saya ceramah jenis lawak-lawak kan. Datuk apa nama Zulkifli lawak tak? Tak ada dia, alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah. Sebab tu tuan-tuan panggillah dia. Senang tuan-tuan nak lena. Jangan ambil marah. Dia tengok live lah. Yang hormat, saya tarik balik yang hormat. Lagi dia buat isu mampus aku. Ni sebelah. Jaga Datuk Abu Hasan Din, tak ada lawak tu. Silap forum dengan dia, dia hantam terus. Jadi saya, ya Allah, aku ni lawak. Tak boleh lawak lah. Takut dia orang hentam saya kan. Jadi saya pun buat macam pensyarah universiti. Pam pam pam, fakta yang pertama. Pam pam, fakta yang kedua. Fakta yang ketiga. Semua fakta. Bila fakta Datuk Abu Hasan Din dengan Datuk Zulkifli. Hangguk. Ni saya ceramah ni sejam lebih dah. Bagi fakta macam-macam kat tuan-tuan. Hangguk pun tidak. Tambah makcik belakang. Korek hidung.
Ni, makcik main duduk depan. Makcik try ceramah, saya duduk depan. Jemo. Tak boleh ceramah oh tuan-tuan, tak percaya tuan-tuan try. Kan? Orang tu duduk depan nampak. Oi, jam tuan-tuan, rai-rai. Jadi, alhamdulillah Dr. Zulkifli. Angguk. Datuk Abu Hassan pun angguk. Round kedua, saya ingat boleh makan lah. Saya buat lawak. Bila buat lawak, Dr. Zulkifli gelak. Gelak macam bakal jenazah ya pun kan. Dia gelak. Ni, saya ceramah ni gelak daripada tadi sampai sekarang. Saya tengok ada yang makcik. Tak ada perasaan. Wasan minggu depan tu tak ada dah. Gelaklah sikit gelaknya. Jangan tak tutun. Jangan tinju sama. Sebab apa? Raknya orang. Habis-habis forum dia orang bagi sampul. Nah, Ustaz. Saya ambil sampul tu tuan-tuan. Balik letak atas meja, pergi sekolah, masa sekolah. Pagi tu tuan-tuan ada perhimpunan. Habis perhimpunan, biasalah pergi makan, pergi kantin. Mamak mi goreng satu, mamak tumis-tumis. Baru terfikir, mi goreng apa, duit mana ada? Sampul tak bawa. Mamak-mamak, hari ni hari Senin. Ada apa Ustaz? Hari ni saya puasa. Puasa apa? Duit tak ada. Oh, tak puasa ke? Tak apa, tak apa, tak apa. Balik 2:30, cari sampul. Bagi kat mak 200, tuan. 4 jam je Allah balas balik. Dalam sampul dah berapa? Ada 4,000. Malam ni jangan korang. Dah ada. Lawak aja kan. Bagi ambil, tak bagi aku tunggu. Tak ada. Saja seronok lawak. Alhamdulillah itu bagi dekat mak. Sebab tu adik-adik yang dah kerja, sikit tanda ingat, banyak tanda ada. Jangan tak bagi. Dia kata ustaz, saya nak bagi makan isteri saya, anak saya tak cukup. Bagilah walaupun 100 kat mak, tak rugi bang. Sebab doa mak mustajab. Ridallah ridal walidain. Wasaqatallah saqatal walidain. Saya ada mak dulu dah meninggal. Doa dia mustajab tuan. Susah tuan-tuan nak periksa. Saya telefon mak. Mak esok nak periksa. Mak tolong. Mak saya doa. Ya Allah bagilah anak aku boleh jawab. Saya masuk bilik peperiksaan. Semua boleh jawab. Haram tak betul. Sebab mak saya doa boleh jawab. Jawab semua. Rupanya tak betul tuan-tuan. Sepatutnya boleh jawab dan betul. Ha, baru betul. Silap doa tuan-tuan. Tapi mak dah tak ada dah. Sebab tu adik ingat kamu besar esok. Ni kalau tak ada mak ayah, tak ada kamu adik. Ingat betul-betul. Ni adik-adik yang hafal Quran ni. Saya ada pelajar hafal Quran. Dia orang kata hafal Quran nak kerja apa. Alhamdulillah. Sekarang dah intake yang kelima. Intake yang pertama, semua masuk universiti. Yang hafal Quran. Sebab tu kamu jaga yang hafal ni. Ujian macam-macam. Cukup susah nak hafal. Dah hafal, nak ingat cukup susah. Nak bawa lagi. Sebab tu siapa yang ada anak hafal Quran untung. Saya ada 6 orang anak hafal Quran. Bila pagi, tuan-tuan lepas subuh, dengar setiap bilik baca Quran. Tenang hati, tuan-tuan. Bila anak saya nak kahwin, saya nak cari menantu pun hafal Quran. Alhamdulillah. Ha, ni kalau nak, hafal Quran. Oh, angkat tangan dah. Ha, kamu hafal surah apa? Ha, hafal apa? Kul huwallah niyah ni. Kul huwallah. Dia kata kul huwallah 3 kali. Habis satu Quran. Saya pernah ada seorang budak datang. Ustaz, saya hafal Quran. Oh, hafal Quran? Amai? Datang rumah saya. Anak-anak yang mana? Anak saya 6-5 orang perempuan. Segak-segak macam saya. Ha, hafal Quran? Ha, duk. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman. Macam musabaqah. Ulang dan sambung. Dua pun sambung. Saya hafal 10 ayat ya. Dia baca lebih, aku pun tak tahu. Lantau dia. Soalan kedua, dia sambung. Soalan ketiga, dia sambung. Saya tahu, okay, ya. Minggu depan datang, bawa mak ayah. Terus meminang. Berapa hantaran saya tak letak, cuma mas kahwin. Alhamdulillah. Dia orang tanya pula, Ustaz, mas kahwin berapa Ustaz? Alah, bagilah berapa pun. Berapa Ustaz? Dia tanya banyak sangat. Banglo, helikopter, kapal terbang mas. Tanya. Tak berani tanya. Yang kedua pun datang dia juga. Ustaz, saya suka anak Ustaz. Apa Quran? Ha, masuk. Saya pun. Wattaba'u. Dia pun hafal. Alhamdulillah. Saya kata, okey lah. Hafal Quran. Kenapa? Nantu saya pun, alhamdulillah, anak pun hafal Quran. Kerana apa?
Bila masuk maghrib, tengok semua baca Quran, tenang bang, rumah tangga kita. Sebab tu adik-adik hafal Quran, jangan lari, bagi habis sampai 30 juzuk. Kamu akan diuji macam-macam. Ni tambah-tambah yang nak umur 15, 16, 17 ni. Mula ujian. Dan jaga adik, kamu duduk di antara lelaki. Selalu ma'at tafiz akan ada. Amang sek. Kamu tak tahulah ni. Jaga. Ha. Dapat tangkap, saya 3. Curi, buang. Bully, buang. Tak hormat guru, buang. Sek luar biasa. Lagi yang saya buang. Sebab tu kamu jaga. Ada yang kadang-kadang kamu yang lembut-lembut tu, kadang-kadang kan. Ha. Selalu ni mak tafi ni ada ni. Kita kena jaga elok-elok. Ustaz. Boleh tak saya kita hurut ustaz? Ha, jaga. Lagi. Jaga tuan-tuan. Ha. Yang terakhir, yang terakhir, yang terakhir. Yang terakhir, ingat mak ayah jaga. Yang terakhir tuan-tuan, kita buat al-umratu ilal umrati kafaratul lima bainahuma wal hajjul mabrur laisal jaza ilal jannah. Nak cari redha Allah, pergilah ziarah Nabi sekali. Lagi umrah. Umrah yang pertama wajib, bukan sunat. Kalau ada duit pergi haji, tak ada duit pergi umrah dulu. Ada orang kata ustaz saya tak ada duit. Jangan bohong tuan-tuan, rumah besar, kereta ada, isteri pun cantik, anak pun orang mengaji hebat. Pergi umrah tengok, takut kita mati. So Nabi kata, siapa kamu? Aku tak pernah tengok pun muka kamu, kamu tak pernah datang ziarah aku. Pergi tuan-tuan ziarah Nabi SAW, dapatkan syafaat dia. Ha. Sebab tu kalau tuan-tuan ada duit, pergilah umrah dulu. Tuan-tuan akan tahu bagaimana pengorbanan Nabi. Sampai dekat tempat Nabi, tuan-tuan akan bagi salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Pasti menangis. Ni, kena pergi ni, tanah mazam. Pergi umrah dulu. Kalau tak dapat pergi umrah, ada duit, pergi haji. Saya bawa ada seorang tuan-tuan, orang Negeri Sembilan. Ha, cerita dalam YouTube pun ada. Ni, dia ni kepala gangster. Kepala gangster ada tatu ni belah kanan ni. Belah kanan ada tatu. Saya tak Pak Long, saya pergi Pak Long. Jom pergi umrah. Kaya dia. Dia kata nak pergi umrah apa, saya tak nak pergi lah. Kenapa? Belum sampai seru. Saya kata saya seru ni. Belum sampai hidayah. Bila kata belum sampai hidayah, tak apalah. Seminggu lagi tuan-tuan saya nak bertolak, dia datang naik motor Harley Davidson. Sampai-sampai topi macam Jerman tu, buka-buka, ustaz, dah sampai seru. Sampai seru macam mana? Saya nak pergi umrah dengan ustaz. Saya tak mana boleh, seminggu lagi saya nak bertolak, dah siap visa, dah tiket semua, mana boleh. Ustaz orang nak pergi dengan dia, tak nak bawa pula. Penin betul pakcik ni. Apa Pak Long, pergi lepas saya sampai di Jeddah. Pak Long pakai kain ihram di KLIA, kemudian niat di Miqat, Qarnul Manazil, kemudian saya ambil di Jeddah. Kami pun daripada Madinah pergi ambil dia pakai kain ihram. Sampai-sampai saya ambil dia sampai di Hotel Mekah. Saya kata jamaah jangan naik, kita nak pergi tawaf. Okey, yang lelaki itibak. Itibak tak ada? Itibak ni buka bahu kanan, tutup bahu kiri. Pak Long tadi, ustaz tak buka boleh tak? Saya kata ni sunnah Nabi. Buka, buka. Ustaz, tak nak buka ustaz. Buka! Dia buka, buka, buka. Ni dekat lengan dia ni, ada tatu kala jengking. Scorpion. Duk macam tu. Saya tengok, ya Allah. Ustaz jangan tanya ustaz. Saya masa hidup, apa orang tak buat saya buat. Saya jahat ustaz. Sebab tu saya tak nak pergi Mekah. Saya takut tak nampak Kaabah, orang kata. Sebab jahat. Takut sesat. Tak apa Pak Long, insyaAllah. InsyaAllah. Buka, buka. Buat tak tahu dah. Dia buka. Saya nak tanya, kita orang Melayu, jahat-jahat ada tatu tak? Kalau ada tatu, mandi wajib tak sah? Macam mana? Ni, tatu ni. Kalau jengking ni. Buka, buka. Jadi dia buka. Semua pakat tengok dia. Hei, siapa ni? Ha, orang Melayu mana ada tatu? Dia seorang semua pakat tengok. Dia jalan buat tak tahu je. Bila sampai dekat Kaabah tu, saya kata jamaah duduk senang. Kalau jamaah tak pernah pergi, senang tuan-tuan. Kalau yang pernah pergi banyak kali, susah. Kita ceramah di depan, dia ceramah di belakang. Ini tak pernah pergi, tak nak pergi. Jamaah masuk, tunduk kepala, semua tunduk. Jamaah duduk, semua duduk. Jamaah angkat kepala, tengok Kaabah 20 pahala. Semua pakai angkat. Pak Long tadi tak angkat. Tak mau angkat. Pak Long angkat, tengok Kaabah. Takut tak nampak.
Pak Long buka mata tengok Kaabah 20 pahala dia buka. Buka-buka. Nampak Ustaz. Bila nampak air mata dia mengalir tuan-tuan. Bila mengalir dia tersebut. Tersebut kerana excited. Ustaz, ampun dosa saya Ustaz. Minta saya ampun dosa dia. Cerita Pak Long minta dekat Allah. Lupa Ustaz. Ya Allah ampun dosaku. Di Mekah seorang menangis, semua menangis. Sebab tu tuan-tuan yang tak pernah pergi, pergilah bang seumur hidup. Pergilah. Tuan-tuan, kita nak ambil yang terbaik. Laisal jaza ilal jannah. Allah ampun dosa kita. Allah yang mabrur. Allah dia tengok-tengok. Ustaz, apa Ustaz? Pak Long, minta Allah ampun. Ampunkan dosa aku, ampun dosa aku. Habis bangun, jom kita tawaf. Saya senang kan tawaf. Pusingan pertama, subhanallah. Alhamdulillah. La ilallah. Allah akbar. La hawla wala. Allahumma salli ala Muhammad. Penutup. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Boleh juga wal hayyul qayyum pun boleh, wal hayyul qayyum pun boleh, mana-mana pun boleh. Okey, jadi yang pertama subhanallah, sepegang tu yang perempuan duduk di tengah, yang laki di tepi. Jadi bila serentak sedap la subhanallah, subhanallah. Jadi bila ramai dia bunyi subhanallah, subhanallah. Jadi bila ramai, yang jamaah lain pun ikut juga. Bangladesh pun ikut. Hanallah, hanallah, hanallah. Saya dengar, kenapa pelik ni? Apa jamaah Bangladesh? Bangladesh pun ikut kan? Manallah, manallah. Juan-juan sekali. Tak apalah, subhanallah, alhamdulillah. Semua pakai ikut. Sebab bila ramai, dia bunyi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi jamaah yang kecil akan beredar. Jadi kami dapat lah. Sampai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Jamaah Turki kan ramai. Dia orang habis dah, dia orang keluar. Keluar rempuh kami. Bertembung lah. Bila bertembung, saya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bila nak tak masuk, tak boleh nak, tak boleh juga. Saya pun bagi tahu lah jamaah Turki tu. Tarik, tarik, tarik. Jamaah ingat zikir baru. Tarik, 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 tarik. Torik tu bagi jalan. Dia orang ingat zikir baru. Bagus pula. Torik, torik, torik. Habis semua tawaf. Kata jemaah, kenapa ikut saya? Ustaz suruh ikut. Saya kata torik tu bagi jalan. Loh, kami ingat zikir baru. Kadang-kadang ni kita kena tahu juga bahasa Arab ni sampai tak tahu langsung. Macam pak saudara saya kan, dia pergi. Nak pergi Mekah, dia hafal tuan-tuan bahasa Arab. Dia pergi-pergi kat kedai tu kan. Rupanya dia tak tahu di Mekah ni orang boleh cakap Melayu. Dia pergi-pergi, kam kam, kam tu berapa? Kam kam, Arab tu kata khamsa rial. Dia pun khamsa, khamsa. Oh lima. Dia nak minta empat. Usalli fardhal Aisha. Arba. Arba rial, arba, arba. Arab Arab tu kata khus khus hal hal halal halal. Dia kata betul, alhamdulillah. Dia pergi lah. Satu lagi barang, kam kam. Arab tu kata salasa. Dia tak sebut salasa. Arab sebut talata. Kalau sa dia sebut talata. Arab dia tak boleh sebut sa. Kalau sa, ta. Kalau fa, jadi ba. Ha, Arab dia lain. Kalau sa, jadi ta. Kalau fa, jadi ba. Sebab tu kalau Penang, jadi binenj. Kalau Pahang, bahang. Kalau Perak, ah. Adik nak kena tumbuk adik. Kan? Kalau polis, bulis. Dia kan, kam talata. Talata usalli fardul maghribi talata. Tiga. Nak minta dua. Usalli fardul subhi. Usalli fardul subhi. Raka'ataini. Dia pun, raka'ataini rial. Arab tu kata apa? Orang tak cakap macam tu eh. Dia kata. Rupanya Arab tu dia cakap Melayu. Dia kata rial lain ataupun isna rial. Ha, bukan raka'ataini rial. Ha, macam seorang tu jemaah saya lagi dahsyat. Dia pergi, dia sesat. Dia sesat, dia pergi-pergi. Ana, ana. Dia pakai kek haram, cari hotel tak jumpa. Ana, ana. Nak kata sesat macam mana tu? Ana, ana, ana sesatun. Arab tu, ma'araf, dia kata tak faham. Mada tatakallam, han cakap apa. Ana, ana sesatun, sesatun. Dia tak tahu sesat tu macam mana bahasa Arab.
Marah, marah tak faham. Anak, dia teringat Quran. Anak, ana fi zalalim mubin. Aku sesat yang nyata. Arab tu masya-Allah. Terus dia kata, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukkan aku jalan yang lurus. Sesatlah tu. Tuan-tuan try, insya-Allah pergi Mekah sebut yang tu. Sesat terus. Ni pergi Mekah. Tuan-tuan habis tawaf pergi sa'i. Tuan-tuan habis sa'i saya gunting, saya doa, "Ya Allah ampunlah dosa pak cik ni seperti mana gugur rambutnya ketika saya tahlul." Menangis pak cik ni. Saya kata, "Jom kita pergi depan Kaabah, kita pergi peluk Kaabah." Pak cik ni dah seorang, dia ikut saya. Rupanya ramai tuan-tuan. Saya kata, "Duduk dulu doa." "Nak doa apa ustaz? Saya tak tahu bahasa Arab." "Melayu lah. Melayu pun tak pandai." Pak cik sebut doa. "Debutlah dosa apa pun saya amin." Dia tu, "Ya Allah, aku banyak dosa, ya Allah, aku pernah rogol perempuan ni." Dia sebut, "Saya amin. Aku pernah buli orang ini." "Amin." "Aku pernah..." Dia sebut, saya duduk dengar. Tu dia, dosa apa. Saya tak mampu nak dengar tuan-tuan, dahsyat sangat. Habis-habis pakcik, jom kita pergi peluk. Pergi-pergi nak peluk, multazam ramai orang. Tunggu setengah jam, dia orang tak bagi. Pakcik tu, "Ustaz, bagi saya ustaz." Dia nak tumbuk Arab. Kata pakcik, "Kepala gangster." "Sabar pakcik, sabar. Nanti dah bagilah." "Oh, astagfirullah, lupa ustaz, lupa." Elok habis, Arab tu bagi. Saya tolak pakcik ni. Pakcik tu pipi dia kena Kaabah, dada dia kena. Dia angkat tangan, "Ya Allah, bunuh aku, ya Allah." Menangis dah tuan-tuan. Menangis dah. Lepas-lepas menangis, saya kata, "Pakcik doa minta ampun dosa mak ayah." "Ya Allah, ampun dosa mak ayah aku." Lepas tu saya kata, "Pakcik." Dia senyap pula. "Minta murah rezeki." "Ya Allah, lupa ustaz. Ya Allah, murah rezeki." Lepas tu senyap pula. Saya bisik kat telinga, "Pakcik, sudah ha? Bagi orang lain pula." Jom, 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 jom. Dia keluar-keluar, dia kesat air mata tuan-tuan. Menangis dia. Saya kata, "Pakcik, kenapa menangis?" "Saya umur 55 ustaz. Saya tak pernah menangis ustaz. Hari ini saya berada depan Kaabah. Mengalir air mata saya ustaz." Saya kata kat dia, "Itulah hidayah milik Allah." Rupanya hidayah sungguh. Balik pusing 180 darjah. Pusing macam mana? Saya nak baca khutbah, jumpa pakcik tu. Pusing sungguh, pakai serban, pakai jubah. Saya tengok duduk sebelah saya, "Pakcik." "Haa ustaz, macam mana balik umrah?" "Alhamdulillah ustaz, hidayah milik Allah." Dia ulang balik saya punya. Saya kata, "Hidayah macam mana?" "Ustaz," dia selak lengan dia. Rupanya tatu tu dia doa di Mekah nak buang. Bila doa nak buang, dia buat macam mana? Dia selok-selok ni. Tatu tu dah tak ada. Tapi merah ni isi. Isi dah. Kulit dah keluar. Nampak merah ni. Saya tengok-tengok, "Ya Allah, pakcik buat apa?" Rupanya dia doa nak buang tatu. Balik, dia pasang setrika. Dia pasang setrika tu bagi panas betul-betul. Kemudian dia letak. Dia letak sampai berasap tu dia angkat. Lekat kulit tu. Maka keluarlah akan tatu tersebut. Saya tengok-tengok, "Ya Allah, pakcik sanggup buat macam ni." Tahu dia kata apa? Saya menangis tuan-tuan. "Ustaz, lebih baik api serika bakar kulit saya ustaz, daripada api neraka Allah membakar saya di akhirat ustaz." Jam setengah dah saya ceramah bersama tuan-tuan. No, betul kan? Allahu Akbar. Cukup tak? Tak cukup? Cukup. Ni, ha nampak ni? Sejam setengah dah. Tak larat dah pun. Saya pun ada apa program esok pagi, kuliah subuh. Jadi insyaAllah cukuplah setakat tu. Semoga ada manfaat. Panjang-panjang pun tak edi. Tak masuk semua. Nanti balik ustaz tu ceramah sedap tak? Sedap. Apa dia? Tak tahu. Kita ceramah macam-macam kan. Apa pun tak dapat. Semuanya dapat sikit jadilah. Jadi insyaAllah semoga ada manfaat daripada apa yang kita huraikan tajuk malam ni. Dan saya mohon maaf jika ada silap dan salah. Makcik-makcik yang terkejut tadi, saya mohon maaf. Hoi! Ha, terkejut lagi. InsyaAllah datanglah jawatan kuasa masjid. Abang Haji, bawa lah pergi. Pergi tempat saya, boleh tidur di sana. Ada chalet, hotel semua ada. Ada kolam renang. Bawa ni, dia orang ni. Hang tipu apa? Buka pusat kecemerlangan Asyafi'i. Tak. Oh, tengok semua ada handset tu. Oh, tak ada. Tak, pusat kecemerlangan Asyafi'i. Ada hotel, ada chalet, ada kolam renang. Ada gelanggang badminton dua kali ni, masjid ni. Pergi ziarah, boleh.
Dan saya ada kafe, ada di sini kafe pun ada dekat USJ 8, USJ 11, Taman apa Bukit Jelutong, Taman Medan. Ha, tu UAK tu saya punya tu. Entah pergi makan, sebut nama saya, dua kali bayar. Dan saya bawa lah kakak-kakak yang duduk tepi-tepi tu kan, sakit lutut. Kalau siapa nak beli belah sini kot, ha, tu. Ada produk saya, sakit lutut, sapu aja. Ataupun siapa yang nak minum bird nest, nak bagi muka berseri-seri kan, ada cerita. Harga mahal sikit lah, 80 kot. Yang sakit lutut tu 30. Saya ada 26 orang anak yatim, saya belah, jaga semua. Tuhan murah rezeki saya, alhamdulillah. Jadi ada jual kat situ produk-produk saya lah. Jadi terima kasih. InsyaAllah kita jumpa lagi. Dua rangkap pantun. Pergi ke Dubai. Membeli meruku kakak di belakang. Bye-bye. Tuan-tuan semua. I love you. Kita jumpa lagi. Sekian. Wassalam.